Hai, today saya nak review satu kedai ni dekat USJ 8. Nama dia Wow Snack. Pemborong, biskut snack dan bekalan party. Apa yang saya suka pasal kedai ni? Memang dia sangat bersih. It's a very clean shop. Yes. Free one, yes. Look at the shop. Clean, it's very neat, very tidy, and the lighting also is very good. Nampak tak terang kan kedai dia? Memang bersih. And toys pun banyak juga. Ini semua toys. Tada! Hello! Hello. Ini untuk yang birthday party punya barang. Okay. Come, let's go! Owner dia pun sangat friendly.